Sementara itu, Perikatan Nasional PN mengumumkan calon PRU16 dengan pembahagian antara empat parti sekutunya. Pengurusinya Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan PN bakal meletakkan calon di 169 Parlimen. Kita dah putuskan di peringkat mesyuarat Majlis Pimpinan Perikatan Nasional yang tertinggi, Kelantan dan Terengganu akan diumumkan pada satu tarikh, mungkin esok ataupun lusa. Itu kita dah setuju dah. Saya akan umumkan ialah negeri-negeri selain daripada Kelantan dan Terengganu. Berdasarkan pembahagian kerusi, Bersatu menominasi dengan meletakkan calon di 74 kerusi parlimen. Manakala PAS di 64 kawasan parlimen, Parti Gerakan 20 kawasan dan Kumpulan Bersekutu 11 kawasan parlimen. Selain Tan Sri Muhyiddin kekal dicalonkan di Paguh, timbalan pengerusinya Datuk Sri Ahmad Faizal Azumu dan Ketua Wanita Datuk Sri Rina Harun masing-masing kekal di Tambun dan Sepang. Juga Datuk Sri Muhammad Azmin Ali dan Datuk Sri Hamzah Zainuddin masing-masing kekal bertanding di Kumbak dan Larut.